cabut kepala. Tu kursi, cuma tengok dah. Step pertama. Step pertama bunyikan horn. Empat step kot sini tak? Tiga. Tiga? Jatuh lu. Masuk ke tiga. Tengok belakang. Pak kelas so slow. Okay. Di kanan. So reverse. Oh, payah sikit sini. Kahon. So reverse. Lagi. Suki hati ke? Bismillahirrahmanirrahim. Tu kena buat kat in ke out. Lori ni pakai gearbox Volvo FL10 8 speed 4 high low.
Okey, faham tu. Sebab kita tengah berlatih. Okey. Sekali lagi. Tujuh minit cabut, tujuh minit sambung. Tu. Pengiraan dia. Oh, banyak sangat eh. Kedua ngam-ngam. Jerap. Eh. So slow. Tak apa-apa, Hego. Kaki naik dah, lock dah. Angin buka dah. Jom. Makan ke apa? Bagi nama. Dia test sekali dengan ketik kot. Mesti kaya test pagi dah, tapi kau pagi dia.
lepas tengah lebih kurang. Oh, matahari naik sikit tu. Panas sekejap lah. Dia gerimis. Kalau kena punya skill dia senang je, tak payah. Tapi orang boleh buat single, double belum tu. Kalau tu kalau ibu, ibu dah gitu, dah gelio dia punya. Oh, tu lah. Dia tak boleh potong banyak. Tak, buka dia potong banyak. Dia tempat-tempat ni kena potong banyak. Macam gini, kalau potong banyak, kena buka balik. Sebab dia masuk banyak lah. Kalau double, tak payah buka dah. Dia kata pada situasi, pada apa ni, sekol tu tajam ke, kurang tajam ke, simpang. Hujan panah ni sekarang ni. Sebab dia dah buat kapling-kapling, dia dah kepala apa hujan. Katnya aku set motor lah. Teh. Dia buat fikir RSM tu, apa ni tu RPM dengan rasa eh. Lepas ni kot sikit kot tinggi. Matahari tinggi sikit pun. Hari test buat sekali je dah. Ulang pulak. Dah faham dah. Apa boleh buat dah sebenarnya. Cuma kita nak berlatih ya. Nak hilangkan dia punya rasa. Rasa tebal. Lepas tu nak ambil ketepatan. Yelah ni cikgu, kalau kita bawa sekali-sekala dengan hari-hari kan. Yelah. Kita bawa hari-hari tu rasa yakin. Ya sekali tu rasa macam ke, ada bawa. Tu lah. Sebab tu lah kalau dia memang dekat bawa mana. Apa ni keyakinan tu datang daripada lamanya kita memandu. Makin lama makin mantap. Ataupun makin sempurna. Macam kita asal pisau tu dah. Asal-asal umur dia tajam mata. Tu lah. Asal yang sekali ni orang dah
pembandingan lebih kurang gitu lah. Dua pacar Melayu tau. Belakang parang biasa tajam. Belakang parang tau, belakang apa? Belakang parang dari biasa dia tajam. Ini dah ada mata dah tau. Tolong pukul 6.55. Jalan kosong. Tak ada masalah ha. Pagi ya. Slow-slow okey. Rokok-rokok buat benda tau. Tu lah. Kalau turun awal senang. Kita bawa kereta madu pun okey. Tak lorak kita Kelantan eh. Asal selamat sapa. Kalau tu bawa laju minyak lagi. Tu lah. Minyak panggup lagi. Masalah minyak, apa ni, bahaya kita. Risiko lah. Risiko tinggi. Aspi selenggara kenderaan. Minyak lah kita kira, petrol. Bersu-su-su kita berbahaya. Bukan bahaya di sini, orang lain pun bahaya kau. Kan aku buat atas kita. Betul lah. Jarak dia, mulakan jarak. Tanah-tanah.